Hai guys, selamat datang ke YouTube saya. Hari ini saya akan unboxing sebuah kotak Gunpla, iaitu Gunpla OO Raiser Real Grade. Ini kotak dia. Tengok. Kotak ni ialah premium Bandai. Tengok dia ada Gunpla Expo. So ini kit yang limited jugalah bagi real grade OO Raiser. Tengok RG Gunpla Expo OO Raiser. Okay, ni bahagian tepi kotak dia. Bandai, logo dia masih warna merah. Ini kotak sebelah atas. Okay, ini juga di sisi. Okay, sekarang kita akan buka, kita tengok apa dalam dia. Okay, seperti biasa kita ada manual OO Raiser nombor 18, tapi dekat kotak dia tak ada tulis nombor sebab ni kit yang Gunpla Expo, dia beza dengan kit yang biasa. Kita buka manual dia. Yang biasalah rangka RG Real Grade. So kita kira dia ada berapa runner dalam ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Okay, dia ada 11 runner. Tengok ni pengenalan dia. Ni yang kit biasa ni, yang warna biru, normal kit. Yang ni pergi Bandai, so dia lain sikit, tapi dia bagi manual yang sama. Ni, okay, dia ada GN drive. Okay, ni post weapon. Ni nak letak decals dia. Oh, banyak juga. Ni yang warna biru, kita punya warna merah. Okay, sekarang kita tengok. Dia ada bagi satu ni untuk head unit. Manual head unit. Okay, sekarang kita tengok apa dalam dia. Kira ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so dia ada bagi 5 plastik, tapi semua sekali ada 11 runner. Tengok ya, kit clear, part clear, Gunpla Expo, premium Bandai. Ni transparent clear. Warna pink, pink cerah. Ni pink yang pekat sikit. Okay, ni biasa frame dia warna kelabu. Okay, ni part yang lain, frame. Ini clear, patutnya warna biru ataupun putih ni. Ni warna clear. Okay, decals pun dia bagi. Okay, tengok tu decals. Part yang lain. Next, ni banyak guys. Ni banyak color. Ni yang kelabu biasa. Dia ada color fluorescent, warna kuning hijau fluorescent tu. Ni pink biasa. Bawah ni dia ada orange sikit, orange clear. Ni pun orange clear. Lagi satu dia ada warna merah clear. Ni merah ni digantikan dengan merah clear. Kalau kit biasa merah biasa lah. Okay, so itu saja setakat ni. Nanti saya akan pasang dan review lagi. Okay guys, terima kasih. Assalamualaikum.